Oke, selamat petang guys. Berjumpa lagi kita dalam Raymond James pada petang ini. Pada petang ini kita akan membahaskan lagi satu khasiat lagi bambu unik yang ada di dalam koleksi saya. Jadi sebelum saya menerangkan apakah khasiat bambu yang terbaru saya dapat tadi, bambu unik yang saya baru dapat tadi, kepada kawan-kawan, saudara-saudara yang ada di luar sana yang belum subscribe, sila subscribe, tekan tombol lonceng supaya tuan-tuan tidak terlepas daripada video-video terbaru saya. Oke. Jangan lupa sekali lagi tolong subscribe, like, comment, and share supaya saya punya channel ini akan terus berkembang. Oke. Oke, di sini kita akan merungkaikan lagi satu lagi khasiat bambu unik yang ada di dalam simpanan saya. Oke. Yaitu bambu unik saya yaitu patil lele oblek, patil lele dengan carang sejajar ataupun bambu sejajar. Oke, yang saya dapat tadi di kebun saya, di buluh tersebut, di bambu patil lele tersebut ada juga dia punya buluh perindu, bukan bulu perindu, buluh perindu. Nanti saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan di mana buluh perindu. Setelah saya potong dia punya dahan tadi, saya ternampak ada satu buluh perindu di dalam. Oke. Di sini saya akan terangkan apakah khasiat-khasiat bambu patil lele dengan bambu carang sejajar. Oke. Di sini saya di tangan saya ini adalah bambu patil lele. Oke. Apa yang dinamakan patil lele ini adalah satu batang. Di sebelah sini pun dia ada satu dahan, di sebelah sini pun ada dahan. Mana di sini tengah sana sini kosong. Oke, tapi di sini bukan satu dahan. Kiri kanan dia ada dua dahan. Oke, kalau tuan-tuan nampak, di sini satu, di sini satu. Di sebelah kiri pun ada dua. Oke, kalau tuan-tuan nampak di sini pula ada sejajar. Ini satu dahan, ini satu dahan di satu ruas. Kalau tuan-tuan nampak di sebelah sini juga dia ada satu sejajar. Ini satu ruas, ini ruas satu, ini dia punya satu dahan. Oke. Ini dinamakan bambu patil lele plus sejajar, bambu sejajar. Kalau orang kata, ada orang kata petuk sejajar, ada orang kata carang sejajar. Oke, mana-mana satu pun boleh. Oke, inilah dinamakan bambu patil lele. Oke, teman-teman. Oke, di sini saya akan terangkan khasiat bambu patil lele. Yang pertama sekali yaitu bisa salah satu adalah satu untuk kegunaan ajimat. Jika digantung di rumah boleh membuat keharmonian di dalam rumah tangga kita. Oke. Itu khasiat yang pertama. Khasiat yang kedua boleh dipakai sebagai pelarisan, contoh untuk orang yang berdagang ataupun orang yang petani. Contohnya orang yang berdagang, kalau kita nak berdagang, kita bawa ke bambu patil lele ini, kita letak di tempat dagang kita, maka orang akan datang ke tempat dagang kita sebagai pelarisan perdagangan. Oke, yang ketiga boleh digunakan untuk pagar gaib. Oke. Ini patil lele ini boleh digunakan sebagai pagar gaib. Contoh dia apa yang dimaksudkan pagar rumah kita untuk orang sekiranya orang nak buat santau ke menggunakan ilmu hitam sebagaimana yang saya terangkan yang lepas. Maka kalau kita ada bambu patil lele ini, dia boleh menghalang benda-benda daripada masuk rumah kita ataupun orang nak buat niat jahat kepada keluarga kita atau diri kita. Oke, itu yang ketiga. Yang keempat, dia contoh kalau ada pencuri masuk rumah kita, ini bambu patil lele ini kita boleh gunakan. Tujuannya kalau pencuri masuk rumah kita, kita ambil bambu kita ini, kita pukul, maka pencuri tersebut akan menjadi lumpuh. Inilah kegunaan khasiat bambu patil lele. Dia banyak
kegunaan yang selainnya dan selebihnya selain daripada 4 yang saya bagi tahu tadi. Oke. Oke, di sini hasil secara jajah sebagaimana kalau tuan-tuan nampak yang video saya lepas, saya pun ada cerita berkenaan dengan cara jajah. Macam ini. Dia satu ruas sejajar. Begitu juga di sebelah sini. Oke, dia sejajar. Oke, yang pertama kegunaan dan nasihat dia untuk carang sejajar ini sama juga. Boleh pagar goib kita, contohnya yang saya sebut tadi. Oke, yang kedua bisa menjauhkan diri daripada orang yang jahat. Kalau kita memiliki ini, kalau ada orang yang berniat jahat dengan kita, maka dia tak akan buat kepada kita. Dia akan mengelak daripada kita. Contohnya dia nak menggunakan kita, dia ada bawa ilmu hitam ke apa, ke santet ke pukau ke, ilmu pukau ke, dia tak akan dapat buat kita. Sebab ini boleh memagar kita daripada orang kata daripada ilmu-ilmu gaib. Okey, yang seterusnya yang ketiga boleh meningkatkan kewibawaan kita. Okey, kegunaan dia carang sejajar ini. Sini satu, sini satu, sini satu. Itu dia kegunaan yang ketiga. Yang keempat, dia meningkatkan rasa percaya diri. Okey, boleh meningkatkan rasa percaya diri. Dari percaya diri, khasiat yang terusnya iaitu khasiat pengasihan. Apa yang dimaksudkan khasiat pengasihan ni? Okey, menaikkan pamor ataupun darjat seseorang. Contoh macam kita lah, kalau pengasihan ni kalau orang ada yang orang kata dia selalunya benci, tak suka dengan kita, maka kita gunakan benda ini, maka orang akan merasa enak dengan kita lah. Dia tak akan, orang kata, iri hati ataupun benci dengan kita. Inilah kegunaan secara jajah. Dan yang seterusnya boleh menarik rezeki. Contohnya kalau kita berbisnes ataupun berjual barang. Contohnya kalau kita petani tadi, kita jual sayur-sayur kita bawa benda ini, letak di mana tempat kita letak duit tadi, letak dekat situ, maka dia akan boleh menarik rezeki kita. Bermaksud rezeki itu menarik orang-orang datang ke tempat kita untuk membeli barang-barang kita. Okey, inilah aset-aset bambu pete lele dengan bambu carang sejajar ataupun sejajar. Okey, ini dinamakan pete lele dua, sebelah sini dua, dan ini carang sejajar. Dengan yang sini pun sama. Okey, di sini juga tadi setelah saya potong sini di atas dia panjang. Dia panjang, di sini saya nampak ada bulu perindu. Kalau kita nampak macam mana? Okey. Bulu perindu kalau kita tahu, inilah ciri-ciri dia. Dia ada alur. Okey, sebagaimana guru saya Ki Samblek memberitahu, kalau dia mempunyai alur macam ini, mesti ada dia punya bulu perindu. Saya percaya di dalam ini ada bulu perindu, sebab setelah saya potong tadi, di sini dekat sini pun ada alur, tapi saya tak terpotong. Saya ingatkan lampau panjang. Kalau tuan-tuan nampak, okey, kalau tuan-tuan nampak di sini, tu yang di dalam nampak, dia bulu perindu. Okey, kalau saya nak beritahu yang ini ada satu lagi, ini sebab tadi dia bersambung. Okey, sebenarnya tadi bersambung macam ini setelah saya potong. Kalau tuan-tuan nampak ini, tunggu jap. Yang ni saya dah potong saya hujung tadi. Okey, tuan-tuan boleh nampak. Nampak? Itu dia. Ini. Ini dia. Nampak ya? Tuan-tuan, ini dia bulu perindu. Okey, dia memang original, dia berdiri tegak dalam tu. Okey, ini dia. Memang dia. Lepas tu kalau tengok tuan-tuan di sini pun, di dalam ini pun ada. Okey, kalau tuan-tuan nampak tu dalam dia tu, tu ada bulu perindu dalam dia. Okey, itu satu. Kalau tuan-tuan kita nak nampak lagi, yang ini saya dah potong tadi. Tuan-tuan boleh nampak. Okey,
Di dalam nih pun ada bulu perindu. Saya potong 3, sini 1. Kalau tonton nampak, sini pun saya potong, ada di dalam tuh bulu perindu deh, nampak. Ini oke. Kalau tonton nampak di sini pun ada, itu di dalam itu dia macam ada orang kata macam lidi yang tegak di dalam. Ini oke, tonton, memang ada buluh perindu di dalam, buluh perindu di dalamnya. Sebagaimana guru saya Ki Samblek memaklumkan, itulah ciri-ciri bambu yang ada buluh perindu di dalamnya. Sebab di sini pun tadi dia mempunyai alur. Oke, alur dia memang ada sebagaimana yang saya tunjuk tadi. Yang ini tak silap saya tadi, sini ada aja. Oke. Yang ini dia punya ada alur di sini. Sini. Nampak? Tuh dia punya alur nih. Sampai naik ke atas ini. Jadi saya percaya di dalam ini pun ada buluh perindu. Sebab di dalam sini pun ada buluh perindu dia. Jadi saya tak mau potong, jadi saya simpan. Oke guys. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share supaya saya punya channel ini berkembang dan memberi manfaat kepada kita semua. Oke guys, itu saja, sehingga kita berjumpa lagi. Oke, thank you.